Laporan akhir mengenai nahas pesawat Malaysia Airlines MH17 dijangka dikeluarkan selepas pertengahan tahun ini. Menurut Perdana Menteri, jawatankuasa bebas yang ditubuhkan bagi menyiasat nahas berkenaan sedang di peringkat akhir menyiapkan laporan tersebut. Perkara itu dimaklumkan Perdana Menteri Belanda Mark Rutte pada sesi pertemuan Duhala dengan Datuk Seri Najib Tun Razak. Beliau telah berjanji supaya sebelum laporan itu diumumkan akan maklumkan pada saya apa dia rumusan dan dapatan daripada laporan tersebut. Sekali lagi, Perdana Menteri Belanda telah mengulangi bahawa tragedi MH17 ini telah membawa kedua-dua negara kita lebih rapat lagi dari segi hubungannya. Selain Belanda, Datuk Seri Najib turut mengadakan pertemuan empat mata dengan Perdana Menteri Turki Ahmet Davutoglu serta Ketua Menteri Andhra Pradesh Chandra Babu Naidu. Antara yang dibincangkan termasuk langkah memperkukuh perhubungan Duhala dalam semua bidang termasuk ekonomi, perdagangan, teknologi dan ketenteraan.